السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Pada malam ini kita sambung bacaan kita Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad pada jilid yang ke-5, muka surat 390. Masih berkenaan dengan bahasa yang nombor 3 tu, raihan. Daun kemangi atau daun ruku-ruku dia kata. Kalau terjemah dalam bahasa kita yang saya cari, dia panggil pokok selasih. Okey, pokok selasih boleh Google. Nanti insya-Allah dia keluarlah dia punya rupa pokok selasih tu kan. Pokok selasih kita makan selasih tu. Kalau dalam bahasa yang kita panggil bahasa alami dia panggil apa? Ocimum basilicum. Macam itulah. Nak sebut mungkin susah, saya boleh ejakan. OCIMUM BASILICUM. Basilicum, macam itulah. Ocimum, pokok selasih. Ada keluar. Baik, Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ. Mana dia? Adapun jika dia, ini orang yang mati termasuk orang yang dekatkan kepada Allah, maka dia memperoleh rezeki dan wewangian serta jannah kenikmatan. Kemudian lagi firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, wal habbu dzul 'asfi war raihan, dan biji-bijian yang berkulit dan bunga-bunga yang harum baunya. Ar-Rahman 12. Dalam Sahih Muslim diriwayatkan daripada Nabi SAW bahawa beliau bersabda, barang siapa yang ditawari minyak wangi, manakala ada orang pelawar kat kita, ada orang hulur pada kita minyak wangi, jangan ia menolaknya. Jadi sunnahnya kita terima, walaupun kita dah pakai minyak wangi, walaupun kita dah ada minyak wangi, kecuali kita jenis orang yang allergic, tak boleh kena minyak wangi, kita jadi pening, boleh pingsan. Itulah cerita lah. Tapi kalau kita jenis orang yang biasa pakai minyak wangi, kalau orang tawarkan minyak wangi pada kita, terima, ambil. Itu sunnah dia. Nabi kata jangan tolak. Kerana minyak wangi itu ringan dibawa, akan tetapi harum baunya. Dia mudah kita bawa dan bau dia harum. Baik. Sementara dalam Sunan Ibnu Majah daripada hadis Usamah radhiyallahu anhu daripada Nabi SAW bahawa ia bersabda, tidakkah ada di antara kalian yang bekerja keras untuk mendapatkan syurga? Syurga tidak mengandung bahaya. Demi syurga dan Rabb dari Kaabah, syurga itu adalah cahaya yang bersinar-sinar, penuh wangian yang menggetarkan jiwa, penuh istana-istana yang tinggi menjulang, sungai-sungai yang selalu mengalir, kurma yang masak, isteri yang cantik jelita, pakaian yang banyak dan beragam, tempat tinggal yang abadi, di tempat yang sihat, yakni fi hibratin wa nadhirah, buah-buahan dan sayur-mayur, sandang pangan. Sandang pangan ni maksudnya bahan pakaian, makanan dan kenikmatan dalam sebuah tempat yang tinggi dan megah. Salah seorang sahabat berkata, kami mahu wahai Rasulullah SAW, kami siap bekerja keras untuk mendapatkannya. Beliau berkata, katakanlah insya-Allah. Mereka berkata, insya-Allah. Baik.
Hadis ni apa nama, diriwayat pula oleh Ibn Hibban, dan pada saat ini terdapat Ad-Dhahhak Al-Ma'afiri, tidak ada yang menganggapnya siqah kecuali Ibn Hibban. Sedangkan syekhnya pada riwayat tersebut adalah Sulaiman bin Musa. Riwayat ini perselisihkan. Hadis dhaif lah. Ya, sini hadis dhaif. Kemudian raihan atau daun ruku-ruku ataupun daun kemangi adalah tumbuhan yang wangi dan berbau harum. Oleh sebab itu kalangan barat menyebutnya dengan nama al-as, bil-as, bukan ais. Kalau tulis bahasa Arabnya dengan nama as, bil-as, itu maknanya menyebut dengan nama as. Jadi itu makna nama pokok di kalangan barat. Itulah yang dikenal di kalangan orang Arab sebagai raihan. Orang-orang Iraq dan Syam menyebutnya habaq, yakni osimam tadi kan, al-habaq. Ini boleh Google lah, tak saya sebut tadi kan. Dapat dalam bahasa kita pakai daun selasih, pokok selasih. Jenis daun yang disebut as itu maknanya, ataupun dia kata terjemah ais, dia sebenarnya bil as, alif lam, lepas tu ada alif panjang lah, as gitu. Memiliki karakter dingin pada tingkat pertama dan kering pada tingkat kedua. Di samping itu juga ia memiliki komposisi energi yang saling berlawanan. Yang dominan di dalamnya adalah unsur bumi yang dingin. Sebab tu kita makan biji selasih tu kan, kita mana panas badan kita rendam, kita minum sejuk badan kita, insya-Allah. Ada juga sejenis unsur panas yang halus, yang sedikit lah. Khasiatnya adalah meringankan sakit kepala. Ni dia meringankan sakit kepala. Memiliki daya pengering yang kuat sekali. Masing-masing unsurnya hampir sama kekuatan energinya. Daun ini mengandung kekuatan mencengkeram dari luar, dalam dan dalam sekaligus, diminum atau dioleskan, disapu lah. Mencengkeram kekuatan tadi. Daun kemangi juga berkhasiat menghentikan menceret. Menceret ni cirit-birit lah. Bisa mencegah timbulnya wak panas dan lembab dari dalam tubuh. Bila dihirup, baunya berfungsi juga menenangkan detak jantung. Bau dia, terhidup bau dia akan tenangkan kita punya detak jantung kita. Begitu. Dan menimbulkan kegembiraan. Jadi maknanya benda-benda wangi ni macam ni lah. Dia sentiasa menimbulkan kegembiraan, ketenangan. Gitu. Bahkan juga mencegah wabak penyakit menular. Bagus ni. Caranya juga bisa dengan meletakkannya di rumah. Kita boleh ambil dia, kita letak dalam rumah. Begitu. Daun kemangi juga berkhasiat mengempeskan pembengkakan dalam dua cara. Kalau tempat kita bengkak kan, kita boleh gunakan untuk surutkan bengkak tadi. Bila dicampurkan ke dalam makanan dan bila ditumbuk daunnya lalu digigit setelah dicampur dengan sedikit dengan cuka buah, bercuka buah. Ya. Bila dibalurkan di kepala, dibalurkan maksudnya dibalut di kepala, bisa memperhentikan darah mimisan. Darah mimisan ni darah dipanggil yang keluar daripada hidung ni kan. Bila biasa orang panggil apa? Ru'af tadi kan. Tiba-tiba darah akan keluar banyak ke hidung. Ini boleh menghentikan darah yang keluar di hidung. Saya ingat kalau di kampung-kampung kan, kadang-kadang budak-budak tu panggil apa? Pecah karung macam tu lah. Tak tahu lah istilah orang kampung. Dia darah tiba-tiba keluar ke hidung. Jadi dia orang ambil sirih. Di kampung dia ambil sirih, dia gulung-gulung sirih tadi, maka dia sumbat ke hidung lah untuk hentikan darah tadi. Itu macam-macam lah kan, betul. Nanti kita guna daun kemangi ataupun daun selasih.
Bila daunnya yang sudah kering ditumbuk lalu ditaburkan di atas koreng yang basah. Koreng ni macam koreng ni gatal kulit kan. Yang bila kita gaul dia keluar macam air bisa tu. Jadi basah kan. Taburkan daun dia di atas kulit yang gatal basah tadi. Yang macam orang kena eczema kan, dia gaul kan. Keluar air bisa tu. Akan berkhasiat sekali kan? Mudah. Daun ini juga berkhasiat memperkuat organ tubuh yang lemah bila dibalutkan. Berguna juga mengubati penyakit agnail, yakni penyakit dia kata kuku cekam kuku kita tu kan. Maknanya kuku ni kan dia bengkak kan, dia nanah dan dia boleh menyebabkan kuku ni boleh gugur jatuh. Itu maksudnya penyakit agnail. Dia kata ataupun ad-dahis. Kalau dalam bahasa dia Paronychia. Paronychia. Itulah bahasa dia punya komputer lah. Cek tengok lah. Bahasa Indonesia dia panggil agnail. Saya cek lah kamu Indonesia, saya tak jumpa pula perkataan ni. Baik. Jadi bila ditaburkan di jerawat dan koreng ni gatal pada bahagian tangan dan kaki, dia akan berkhasiat lah. Juga berkhasiat apabila daun kemangi ini dibalurkan di badan. Bisa berkhasiat menghentikan pendarahan serta menghisap cairan kotor serta bau busuk pada ketiak. Masya Allah. Ya. Khasiat daun kemangi ini. Bila dimasak, lalu seseorang duduk di atas uapnya, tangas kan, bisa berkhasiat mengubati penyakit ambien, iaitu sembelit, penyakit sembelit, dan hernia. Dia kata yang ni dia panggil apa, perut apa nama, rahim itu keluar. Maksudnya dia panggil apa, macam penyakit pasang surut tu, hernia kan, penyakit hernia tu. Serta tulang rapuh, bukan masuk tulang rapuh ni, masuk dia istirqa al-mafasil, yang sendi jadi longgar, sendi tak kuat. Itu masuk dia terjemahan ni. Dia terjemah jadi dia kata apa, tulang rapuh, bukan tulang rapuh kan. Penyakit dia maknanya dia panggil istirqa al-mafasil, yang sendi yang longgar lah. Begitu. Bila perasan airnya, ini perahan lah, perahan airnya disiramkan ke bahagian tulang yang patah, disiram ke bahagian tulang yang patah, dia kata, dan belum ditumbuhi daging baru, berkhasiat memulihkannya. Air daun kemangi. Bisa juga mengatasi ketombe, ini kelumur di kepala kita, bisul dan luka di kulit kepala. Ini boleh membantu. Bisa mencegah rambut rontok, rambut gugur lah. Bahkan juga menghitamkan rambut. Dia boleh menghitamkan rambut. Bila ditumbuk dan disiramkan sedikit air, lalu dicampurkan dengan minyak zaitun atau vaseline atau minyak mawar, lalu dibalutkan. Bisa mengatasi luka basah, kesemutan atau kulit terbakar serta berbagai bentuk pembekakan, bawasir dan ruam. Ini daun dia ni. Daun wangi itu berkhasiat. Biji kemangi pula berkhasiat menghentikan pendarahan pada dada dan paru-paru. Dalam lah. Juga berkhasiat membersihkan lambung ni perut. Namun tidak membahayakan dada dan paru-paru itu sendiri, kerana unsur pembersih yang ada padanya. Ada selasih, kan? Biji selasih tu lah. Khasiatnya berguna mengubati sakit perut dan juga batuk. Masya Allah. Dia sejuk kan kita biji selasih ni. Kalau nak beli, boleh beli kat Shopee lah. Google biji selasih kan. Dia panggil apa? Chia seed kan. Chia seed. Itu bagus ni kalau boleh makan rendam dengan air kan. Minum sejuk kan. Gitu. Khasiatnya berguna mengubati sakit perut dan juga batuk.
dan itu jarang terdapat pada jenis ubat-ubatan lain. Ia juga berkhasiat memperlancar air seni, air kencing lah. Boleh melancarkan air kencing. Berguna mengubati luka pada kantung kencing. Serta mengubati akibat gigitan laba-laba berbisa, sengatan kelajengking. Akan tetapi jangan menggunakan batang atau akarnya untuk membersihkan kotoran gigi. Berbahaya sekali. Hati-hatilah. Maksudnya bukan semua benda boleh ambil daripada apa nama? Ya kan? Dia kata ada yang tak boleh lah. Begitu. Ya, dia berpokok tadi kan, batang dengan akar tak boleh digunakan. Dia berbahaya sekali. Hati-hatilah. Di sini tak beritahu sebab apa bahaya kan. Akar selasih tadi kan. Guna nak colek, nak cungkir gigi pun tak boleh. Nak guna dia sebagai cungkir gigi pun tak boleh. Gitu. Bahaya dia kata. Berbahaya sekali, hati-hatilah dia kata. Adapun jenis daun kemangi daripada Persia. Persia ni Parsi lah, yang disebut habaq. Ada orang Syria pun sebut habaq juga. Habaq. Unsurnya panas menurut salah satu daripada dua pendapat kalangan medis. Bila dihirup uapnya, bisa berguna mengatasi pusing kerana demam. Bila dicampur dengan air, berubah menjadi dingin dan lembab. Di samping itu juga, apakah ia berunsur angin, berunsur lembab atau kering? Memang masih ada dua pendapat tentang hal ini. Yang benar, daun ini memiliki 4 macam karakter. Daun ini juga bisa menghilangkan mengantuk. Orang mengantuk kan? Daun ni lah. Baca-baca buku ke apa-apa. Habislah. Bijinya bisa menghentikan mencerit birik lah. Meredakan perut mulas, memperkuat jantung. Berkhasiat mengubati berbagai penyakit kerana unsur hitam. Macam-macam lah. Unsur hitam ni tak elok lah. Habis. Kita masuk huruf tu dah habis lah, huruf huruf ra kan. Masuk huruf masih huruf ra lagi lah, Roman. Buat 5. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. فيها فاكهة ونخل ورمان. Di dalam keduanya ada macam-macam buah-buahan dan kurma serta delima. Macam-macam buah. Nak kurma, tapi bukan jenis kurma yang kita makan ni. Delima, bukan yang kita makan ni. Itu. Dia nama sama, sifat berbeza. Diriwayatkan daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma secara mauquf dan secara marfu'. Setiap jenis daripada delima kalian di dunia ini pasti merupakan hasil congkokan dari delima syurga. Yang hadis ni mungkar. Hadis mungkar, dia kata hasil congkokan hasil kahwinan daripada delima syurga. Itu hadis mungkar ya. Tidak sahih lah. Menyalahi bagi riwayat yang sahih. Sementara riwayat mauqufnya mirip. Maksud riwayat yang mauquf mirip dengan hadis ni lah. Harb dan perawi lain meriwayatkan daripada Ali bahawa beliau berkata radhiyallahu anhu, makalah buah delima dan bahagian dagingnya sekaligus. Kerana buah ini berfungsi membersihkan lambung. Ini perut lah. Tapi hadis ini dhaif jiddan. Sangat lemah. Baik. Delima yang manis bersifat panas dan lembab. Amat baik untuk lambung dan berguna memperkuatnya dengan kandungan daya sedutnya yang ringan. Berguna juga untuk tenggorokan, dada dan paru-paru.
Dia bagus ni buah rumman ni, buah delima ni kan. Selain juga baik untuk mengubati batuk. Kalau orang batuk menggunakan bukan buah delima juga. Airnya dapat memperbaiki lambung. Maksudnya perut kita kan. Memberikan suntikan gizi pada tubuh sedikit lebih banyak. Lebih banyak sikit lah. Namun amat mudah terselip di antara gigi kerana terlalu halus dan tipis. Ni. Di samping itu juga menghasilkan panas yang cukup dalam lambung dan juga angin. Oleh sebab itu bisa juga membantu meningkatkan stamina, tenaga. Namun tidak cocok untuk orang yang terkena demam. Dia tak sarankan delima ni untuk orang yang kena demam. Ada lagi khasiatnya yang ajaib, yakni bila dimakan dengan roti akan mengawetkan roti tersebut sehingga tidak rosak dalam lambung, dalam perut. Begitu. Delima masam bersifat dingin dan kering. Memiliki steptik, yang ni rasa masam lah, atau daya penahan darah ringan, qabidun latifun. Berguna mengubati radang usus, memperlancar air seni lebih daripada yang bisa dilakukan jenis delima lain. Sama ya, jenis yang delima yang macam mana pun kan. Bisa juga menstabilkan empedu. Yang yusakinu as-safra. Kalau ada orang penyakit kuning kan, dia akan stabilkan penyakit kuning ni. Buah delima ni bagus. Memberhentikan buang air akibat ubat pencaar. Mesti ubat pencaar ni ubat yang melawaskan lah. Mencegah muntah-muntah. Melunakkan ampas makanan. Senang kita buanglah. Meredam panas liver, dihilangkan panas hati kita serta memperkuat seluruh organ tubuh. Ni kelebihan buah zaitun. Allah subhanahu wa ta'ala wattini wa zaitun wa tur sinin kan. Wa hadzal baladil amin. Berguna sekali mengatasi jantung berdebar seperti berbagai penyakit jantung dan bibir lambung dah kata. Selain juga bisa memperkuat lambung, membuat ampas dan mengatasi penyakit kuning dan menghentikan darah yang mengucur. Kalau airnya diperas bersama dengan sebahagian dagingnya lalu dimasak sebentar, dicampur madu sehingga bentuknya menyerupai balsam, lalu dibalurkan di kelopak mata, bisa menghilangkan kotoran kuning pada putih mata dan membersihkan mata daripada lendir. Ini patuah dia. Bila dioleskan pada bahagian gusi, bisa mencegah bakteri perosak gigi. Bila air perasan jus je lah, dikeluarkan dengan sedikit dagingnya, bisa melapangkan perut dan mengusirkan lendir busuk pada lambungnya serta mencegah teritian fever yang berpanjangan. Maksudnya humayyatul ghibbi al-mutatawilah, maknanya jenis penyakit yang daripada jenis malaria juga lah ni, yang disebabkan oleh protozoa, kuman apa benda tadi tu kan. Jadi gitu. Boleh cek tengoklah. Kemudian ada pun delima yang rasanya sepat, yang ni kelat. Delima yang rasa kelat tentu saja sifatnya sedang-sedang saja, kan? Baik karakter dasar maupun reaksinya.
Adapun jenis pertama dengan jenis kedua, ini buah delima ni rasa dia kelat atau saja sifat dia kan. Dia kata antara jenis pertama dengan jenis kedua, namun lebih cenderung sedikit ke jenis yang masam. Biji delima yang dicampur dengan madu amat berguna mengubati penyakit aknai lah. Penyakit apa tadi? Kuku tercabut tu. Dan koring atau eksim basah. Bahkan bisa menyembuhkan luka berdarah. Sebagian kalangan medis menyatakan barang siapa yang mengonsumsi 3 putih delima setiap tahun, dia akan selamat dari penyakit mata dalam 1 tahun penuh. Okey, hadirin macam mana status dia? Dhaiful isnad ada dia, sanad dia lemah lah. Sanad dia tak kuat. Huruf Zai pula. Zai. Jadi minyak zaitun. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زينتها يضيء ولو لم تمسسه نار. Yang dinyalakan dengan minyak zaitun dari pohon yang banyak berkahnya, iaitu pohon zaitun yang tumbuh tidak di sebelah timur sesuatu dan tidak pula di sebelah baratnya. Yang minyaknya sahaja hampir sama menerangi walaupun tidak disentuh api. Dalam Sunan Tirmizi dan Ibnu Majah daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa beliau bersabda, baik, Kulu az-zayt waddahinu bihi fa innahu min syajaratin mubarakah. Konsumsilah minyak zaitun dan gunalah sebagai minyak rambut, kerana minyak zaitun dibuat dari pohon yang penuh berkah. Tapi hadis dhaif al-isnad, sanad dia lemah lah. Diriwayatkan oleh Al-Baihaqi dan Ibnu Majah daripada Abdullah bin Umar bahawa Rasulullah SAW bersabda, "I'tamidu biz-zaiti waddahinu bihi fa innahu min syajaratin mubarakah." Gunakanlah minyak zaitun sebagai lauk dan gunakanlah sebagai minyak rambut, kerana ia berasal dari pohon yang penuh dengan berkah. Minyak zaitun yang bersifat lembap pada tingkat pertama. Keliru mereka yang menyatakan bahawa sifatnya kering. Teksturnya terkandung kandungan minyaknya. Minyak dihasilkan dari buah zaitun yang sudah masak adalah yang terbaik dan yang paling afdal. Baik, dia kata minyak yang dihasilkan daripada buah zaitun yang sudah masak adalah yang terbaik dan paling stabil. Itu dia. Yang dihasilkan daripada buah yang mentah, buah yang mentah cenderung dingin dan kering. Yang dihasilkan dari buah zaitun merah memiliki kualiti sedang. Yang dibuat dari zaitun hitam mampu memberi kehangatan sekaligus kelembapan dengan stabil berkhasiat.
Berkhasiat juga mengatasi racun. Oh, tu dia. Ni. Melapangkan perut. Melapangkan perut kita. Dan mengeluarkan cacing. Jenis yang sudah tua lebih panas dan lebih berkhasiat. Oh, tu dia buat lima yang lagi tua, lagi panas, lagi berkhasiat. Lagipun lagi manis kan. Bila diperas dengan campuran air, panasnya berkurang, lebih lembut namun lebih berkhasiat. Seluruh jenis zaitun berkhasiat menghaluskan kulit dan memperlambat pertumbuhan ubat. Ini dia. Semua jenis zaitun. Yang ke-36, zubdah. Zubdah yang sari mentega. Kalau bahasa Urdu dia panggil malai. Kan malai kita masak. Yang jadi kepala tu kan. Bahagian kepala tu dia ambil. Itu jadi dia panggil malai ataupun dia panggil zubdah tu. Diriwayatkan oleh Abu Daud daripada anak Busur bin As-Sulamiyin bahawa ia menceritakan Rasulullah SAW pernah menemui kami. Lalu kami menghidangkan kepada beliau mentega dan kurma. Beliau amat menyukai kurma dengan hidangan mentega. Kurma dengan mentega. Baik. Dia kata mentega bersifat panas dan lembab. Khasiatnya banyak sekali. Di antaranya membantu pembakaran dan pencernaan. Oh, ni khasiat dia. Menyembuhkan bengkak-bengkak yang berada di samping telinga dan saluran kencing. Bengkak-bengkak yang berada di samping telinga dan saluran kencing atau bibir bengkak dan seluruh inflamasi yang dialami tubuh badan wanita dan anak-anak bila digunakan secara tunggal. Kalau dijilat, berguna menghenti pendarahan yang terjadi pada paru-paru. Bisa juga mendatangkan pembekakan yang terjadi pada organ tersebut. Di mananya? Ini penjelasan dia tentang mentega ataupun zubdah itulah. Kemudian pada peringkat yang seterusnya dia kata apa? Mentega bisa berfungsi memperlunak kotoran, melemaskan saraf. Maksud melemaskan saraf ni maksudnya melembutkan saraf, menenangkan saraf lah. Dan bengkak keras yang terjadi pada kantung empedu. Ini berlaku kan. Ramai orang bila kena penyakit empedu dia operate buang empedu tu. Tak normal lah. Jadi dia kata mentega berfungsi memperlunak kotoran, melemaskan saraf dan bengkak keras yang terjadi pada kandung empedu dan juga kerongkongan. Ini dia boleh melembutkan najis lah kan dalam usus. Jadi kalau sana ada saraf-saraf yang keras semua tu dia akan lembutkan lah. Begitu. Bila dioleskan pada gusi bayi, berkhasiat juga mempercepat pertumbuhan gigi. Kemudian dia kata, berguna juga untuk mengatasi batuk yang timbul kerana hawa panas atau hawa dingin. Maknanya pakai mentega ni. Menghilangkan kudis dan kulit kasar. Di samping selera makan, tapi bisa diatasi dengan yang manis-manis seperti madu dan kurma. Saat Nabi SAW mengkombinasikan kurma dan mentega, terdapat hikmah agar kedua jenis makanan tersebut saling melengkapi. Inilah dia berkenaan dengan zubdah ataupun mentega. Kalau kita ni kita makan minyak ghee ke, minyak ghee boleh lah. Ataupun mentega tu sendiri lah dimasak daripada susu.
Masuk pula tentang zabib, ya, buah kismis. Kita panggil buah kismis ataupun zabib. Bahasa Arab dia panggil zabib. Berkaitan dengan kismis, ada dua hadis yang diriwayatkan, namun kedua-duanya tidak sahih. Maknanya sahih lah. Begitu. Makanan terbaik adalah kismis. Dia kata ni dua-dua hadis tak sahih lah, dhaif dua ni. Makanan terbaik adalah kismis kerana dapat mengharumkan mulut dan mencairkan kahar ataupun dahar. Yang dhaif, tidak sahih. Kedua, makanan terbaik adalah kismis kerana dapat menghilangkan lelah dan dapat memperkuat saraf serta meredakan kemarahan. Zabib juga memperindah warna kulit dan mengharumkan bau mulut. Hadis kedua juga tidak sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak sahih juga. Kemudian selanjutnya, kismis terbaik adalah yang berbentuk besar. Ini terbaik. Ya. Banyak lemak atau daging atau isinya. Tipis kulitnya, sudah dicabut bijinya. Ya. Atau kalaupun ada, sangat kecil diperhatikan. Materinya bersifat panas dan lembap pada tingkatan pertama. Sementara bijinya bersifat dingin dan kering. Sifatnya sama dengan anggur kerana kismis dibuat daripada anggur. Gitu. Itu dalam bahasa Arab dipanggil zabib. Yang manis bersifat panas, yang asam bersifat dingin menggigil. Sementara yang gigil bersifat lebih, maksudnya yang dia kata, sementara yang putih lebih menggigit lagi, dia kata. Ya, putih sejuk lagi tu, sejuk sangat tu. Dagingnya pula amat cucuk. Maksud buah je lah. Bagi paru-paru bila dimakan begitu saja. Daging sudah buah dia lah. Daging juga untuk sakit batuk, sakit ginjal. Ni buah kismis ni. Ya? Dan kantung kemih. Kantung kemih. Apa nama? Pedi kencing. Kemudian memperkuat lambung serta melemaskan otot perut, yakni yulayyinu at-tib al-batan. Dia melembutkan otot di perut lah. Begitu. Maksud dia tu melemaskan tu, maksud dia melembutkan perut, otot di perut lah. Kemudian dia kata kismis yang manis lebih banyak nilai gizinya dibandingkan anggur sendiri. Masya Allah. Namun lebih sikit gizinya dibandingkan dengan buah tin kering. Buah tin kering ni maknanya tak syalian lah dengan nazi tadi kan, apa nama, kismis tadi ataupun zabib. Baik. Kismis yang manis lebih banyak nilai gizinya dibandingkan dengan anggur sendiri. Anggur. Namun lebih sedikit gizinya dibandingkan dengan buah tin kering. Buah tin kering ni maknanya gizinya lebih banyak lagi, lebih sihat lagi. Buah ini memiliki energi pembakar dan membantu pencernaan, mampu mencengkeram dan membantu proses metabolisme secara stabil. Ini dia buah kismis ni. Bagus ni. Secara umum, kismis bisa memperkuat lambung, perut kita jadi kuat. Liver dan limpa. Berguna untuk mengubati sakit tenggorokan, dada, paru-paru, ginjal dan kantung kemih. Kantung apa nama? Itulah, pudi kencing. Dia kata yang terbaik adalah dimakan tanpa bijinya. Makan macam tu je buah tadi, apa nama, biji dia tadi makan. Kismis mampu memberi suntikan gizi yang amat baik sekali. Buah kismis gizi yang terbaik lah. Gitu.
tidak menyebabkan penyumbatan sebagaimana kurma. Ni beza buah delima. Kalau dimakan dengan bijinya akan lebih berkhasiat untuk lambung, untuk liver dan limpa. Ni buah zabib tadi kan. Kalau dagingnya sudah dikunyah, ditorehkan pada kuku yang sudah goyang, bisa cepat mencapuknya. Kismis yang manis tanpa biji amat baik untuk para penderita lendir dan kebanyakan dahak, sehingga juga bisa menyuburkan liver serta berkhasiat memenanginya. Itu. Kemudian dia kata kismis juga mengandung kegunaan untuk hafazan. Az-Zuhri berkata, barang siapa yang ingin menghafal hadis, hendaknya ia memakan kismis. Gitu. Al-Mansur meriwayatkan pada kakeknya Abdullah bin Abbas, biji kismis membawa penyakit, tetapi dagingnya adalah ubat. Kemudian yang 38, zanjabil. Zanjabil ini halia lah. Jemaah dalam bahasa kita halia, ataupun dalam bahasa Indonesia dia panggil jahe. Ya, Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila. Kana mizajuha zanjabila. Dalam jannah itu mereka diberi minum segelas minuman yang campurannya adalah jahe, yakni halia. Kan? Sedap kan minum halia ni, try lah. Abu Nu'aim menyebutkan dalam kitab At-Tib An-Nawawi daripada hadis Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa ia menceritakan Raja Romawi pernah menghadiahkan kepada Rasulullah SAW satu karung jahe. Beliau memberikan kepada setiap orang satu potong untuk dimakan, dan aku juga mendapatkan satu potong untuk aku makan. Begitu. Jahe bersifat panas pada tingkatan kedua dan lembab pada tingkatan pertama. Jahe bisa menghangatkan tubuh. Halia kan, menghangatkan tubuh. Membantu pencernaan, melunakkan makanan dalam perut dengan stabil. Fungsi dia. Berguna mengatasi penyumbatan liver, hati kita yang terjadi kerana hawa dingin dan lembab. Kemudian juga mengobati mata lamur. Mata lamur ni apa dia? Dia panggil zulmatul basar al-hadithah an rutubah aklan wa lahman. Maknanya terjemah macam mana ya? Zulmatul basar al-hadithah, pandangan sepi macam tu lah. Jadi maksudnya dia tidak, bila kita makan dia tak sejuk pun, panas. Baik, secara umum jahe amat baik bagi liver dan bandung yang mengalami metabolisme panas. Dia kata secara umum jahe amat baik bagi liver dan lambung yang mengalami metabolisme dingin. Bila 2 potong jahe dicampur gula, dia ambil gula campur dengan gaul dengan jahe itu, dengan apa? Dengan halia tadi, lalu diseduh dengan air panas. Seduh ni direndam lah dengan air panas. Bisa menghancurkan sisa makanan yang lengket dan berair. Di mana? Sisa-sisa gigi ke kan? Bisa juga dicampurkan dengan adunan ubat pencegah kahak agar mudah mencair. Kahak ni kan mudah cepat cair tadi. Jahe yang agak masam bersifat kering dan panas. Sifat dia macam tu. Dia rasa masam sikit kan. Bisa menggugah gairah seks. Maksudnya boleh potong selera lah. Menambah hormon, menghangatkan lambung dan liver, membantu pencernaan,
menghapus dahak berlebih pada tubuh, menambah daya hafal serta cucuk untuk liver sesuai, untuk liver dan keiningan, dan lambung yang kedinginan, menghilangkan kelembapannya akibat memakan buah-buahan, mengharumkan bau mulut serta menolak bahaya makanan yang kasar dan dingin. Ini kelebihan halia ataupun jahe ataupun zanjabil dalam bahasa Arab lah. Itu banyak khasiat sini kan. Tengok sendiri, kita baca balik kita ingat. Saya pun tak ingat. Jadi kita kena ulang balik lah. Nak berubat dia kan. Itu banyak kawan kita yang itu dia. Baik. Kat mana tadi? Huruf sin. Huruf sin pula. Tadi huruf zai kan. Sin sana. Sebelumnya telah dijelaskan bahawa sana disebut juga sebagai sanud. Disebut sebagai sanud. Ada 7 pendapat tentang sana ini. 7 pendapat. Pertama yang dimaksud dengan sana adalah madu. Ada yang kata sana ni apa dia? Madu. Yang kedua artinya adalah semacam kurma pada minyak samin yang memunculkan bercak-bercak hitam di dalamnya. Ada dia. Ini yang kedua. Arti sana tu. Yang ketiga artinya adalah yang menyerupai biji kamun atau jintan. Akan tapi bukan jintan. Serupa ya. Keempat artinya adalah jintan kirman. Kelima artinya adalah buah asyibit. Ini saya tak tahu dah. Keenam artinya adalah kurma. Ketujuh artinya adalah jintan halus. Macam-macam makna bagi as-sana ni kan. Begitu. Ataupun as-sanud. Mana pokok sana kan. Maksudnya juga untuk mengubati penyakit jugalah. Kemudian yang ke-10-nya safarjal. Diriwayatkan oleh Ibnu Majah dalam sunannya, Sunan Ibnu Majah lah. Daripada hadis Ismail bin Muhammad Al-Talhi dari Syuaib bin Hajib, dari Abu Sa'id, dari Abdul Malik Az-Zubairi, dari Talhah dan bin Ubaidillah, bahawa ia menceritakan, aku pernah menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat itu di tangan beliau terdapat kuis. Beliau berkata, berhentilah hai Abu Talhah. Ini dapat menguatkan hati. Buah ini dapat menguatkan hati. Berhenti hai Talhah. Buah ini dapat menguatkan hati. Safarjal, sejenis jambu biji, maksud gitu. Diriwayatkan oleh An-Nasa'i melalui jalur lain bahawa si perawi menceritakan, aku pernah menemui Nabi SAW. Saat itu beliau sedang bersama beberapa orang sahabat beliau, dan di tangan beliau terdapat kuis yang beliau hirup. Saat aku duduk di sisi beliau, beliau menyodorkan buah itu kepada aku sambil berkata, berhentilah hai Abu Dzar, sesungguhnya buah ini dapat menguatkan hati, mententeramkan jiwa dan menghilangkan penyakit dada. Dan telah diriwayatkan beberapa hadis lain yang berkenaan dengan kuis, tetapi riwayat lain tersebut tidak sahih. Hadis-hadis di atas sebagai contohnya safarjal. Baik. Kemudian dia kata, kuis bersifat dingin dan kering. Sifat itu bisa berbeza-beza. Boleh menjadi berbeza-beza. Tergantung rasa jambu, rasa daripada jambu tersebut. Kesemuanya bersifat dingin, menyerap, baik untuk lambung. Kuis yang sangat manis agak kurang dingin dan kurang kering, cenderung lebih stabil. Jadi yang masam lebih menggigit, lebih kering dan lebih dingin. Tu dia.
Namun masing-masing dapat menghilangkan dahaga, menghilangkan mual, memperlancar air seni, memadamkan kotoran, mengubati luka-luka usus, memberhentikan pendarahan dan sejenisnya. Manfaat menghilangkan rasa mual, sampai juga mencegah naiknya uap tubuh bila dikonsumsi sudah makan. Bila batang dan daunnya dicuci akan berkhasiat seperti daun strawberry. Masya Allah, Masya Allah. Dia kata bila dikonsumsi, dimakan lah. Konsumsi di mana makan. Sebelum makan bisa mengeraskan kotoran. Mana? Jadi makan sebelum makan boleh mengeraskan kotoran. Namun bila dikonsumsi sesudah makan bisa memperunak kotoran dan mempermudah pencernaan terhadap makanan berat. Namun bila dimakan terlalu banyak membahayakan saraf, bisa menyebabkan mencerit, bisa juga memberhentikan produksi empedu berlebih dalam lambung. Kalau dipanggang, macam tu pula, dipanggang, dibakar lah seperjal ni, bisa lebih halus dan lebih ringan. Mesti halus dan ringan lagi. Kalau bahagian tengahnya dibolongi dan dibuang bijinya, lalu di bahagian yang berlubang dimasukkan madu sehingga terbentuk menjadi adonan, lalu menjadi abu panas, akan amat berkhasiat sekali lah. Yang terbaik apabila dimakan setelah dipanggang atau dimasak dengan madu. Bijinya bermanfaat untuk mengubati ganjalan di tenggorokan. Ni seperjal ni. Bahkan juga kelainan bronkus serta berbagai penyakit lainnya. Bronkus ni dekat dada kan. Juga kelainan bronkus serta berbagai penyakit lainnya. Minyaknya bisa mencegah keringat berlebih dan memperkuat lambung. Selain daripada itu, amat berguna memperkuat lambung dan liver serta menguatkan jantung dan mententeramkan jiwa. Ini seperjal ni buah dia. Ali radhiyallahu anhu menguatkan hati dalam hadis ini adalah mententeramkan hati. Arti menguatkan hati dalam hadis ini adalah mententeramkan hati. Ada juga yang berpendapat membuka dan melapangkan hati. Seperti air yang meluas dan semakin menjadi banyak. Penutup harian, penutup hati bisa disetarakan dengan mendung di langit. Abu Ubaid menandaskan arti kata Taha adalah penutup sesuatu yang berat. Dalam bahasa Arab diungkapkan artinya di langit tidak ada takhta, artinya tidak ada awam dan kegelapan. Itu maksudnya. Kemudian as-siwak, iaitu kayu siwak. InsyaAllah kita sambung lagi bismillahirrahmanirrahim. Kita sampai di sini dulu bacaannya, dan insyaAllah kita sampai kepada siwak, yang ini kayu gigi. Itulah dia maknanya. Kita berhenti dulu insyaAllah. Allah Ta'ala alam bisawab. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.